بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتب الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Sambungan amalan harian kita sambung dari segi artinya. Pada kata syahadan dulu, apabila engkau bangun, maksudnya jaga daripada tidur, walaupun tak ada bangun pun lagi jaga dah lah. Maka hendaklah engkau bangun dahulu daripada terbit fajar, dan adalah pertama-pertama berlaku di dalam hatimu. Ya, kita tekah duk jenera, duk lena tu, tika tu dia tak khabar apa, tak sedar zahir batin. Nah, kemudian apabila pak jaga tu, hati pun sedar. Sedar hati, serta mata pun jelas. Hah, itu baik dua-dua selalu. Awal-awal mula-mula pertama berlaku hatimu dan lidahmu tu apa? Zikrullah Ta'ala. Zikir boleh berdua arti, panggil lafaz mushtarak. Zikrullah nasbah dengan hati, terpanggil ingat. Zikrullah nasbah dengan lidah, terpanggil sebut. Ha, nak sebut apa mula-mula? Maka baca olehmu ketika itu, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ha, sekadar sekat tu riwayat Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Ha, dengan puja tu terlalu. Kemudian ada riwayat lain pula sebut, asbahna wa asbahal mulku lillah wal azamatu was sultanu lillah wal izzatu wal qudratu lillahi rabbil alamin. Ha, artinya asbahna ay dakhalna fi sabah, berpagi-pagi kami. Ha, kita bila cerah masuk waktu pagi dah lah. Mula daripada keluar fajar subuh tu, asbahna, berpagi-pagi kami atau masuk kami pada waktu pagi. Wa asbahal mulku lillah, dan jadilah mil atau mulk rentaha tu bagi siapa? Lillah. Asbaha makna sara. Asbahal mulku lillah ay saral mulku lillah, dan jadilah apa semua tu masuk kami pada waktu pagi, dan jadilah mulk rentaha semua tu hanya bagi Allah. Tu kita mengaku dah. Semua rentaha gerak-geri kita tu hak siapa? Hak Allah. Hati ahli hakikah yang pandai Allah semata tu. Ni boleh jaga tengok, mujulah dia saat ni perhidupkan kita. Kali mati tu, ha ya, tiba-tiba biarlah jaga-jaga waktu pagi. Ha, masuklah kita pagi pula ni, duduk lain malam lepas dah, tu baik hadap pagi pula ni. Kemudian jadilah apa dia tu, mulk merentah. Retah gerak-geri semua tu hanya lillah. Ngaku sahaja dah. Lepas kita boleh bangun semaya, tak semua dengan dia berlaku. Ha. Wal azamatu was sultanu lillah. Dan bermula kebesaran, keagungan. Wal wasultanu, sultan kita panggil apa? Kekerasan. Nah, lillah. Ha, sultan pun bagi Allah semua. Cuma majak je lah dia tu jadi sultan, jadi sultan tu majazi. Hakikat sultan hak siapa? Lillah. Klik pada makna ayat kita dah baca, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tanzi'ul wa tu'izzu man tasha' wa tuzillu man tasha'. Kedua wirid tu kata olehmu, Allah ya Allah, engkau lah yang milik rentaha. Segala rentaha engkau lah yang memiliki, yang mempunyai. Bila mulki tu hak engkau, kerajaan tu hak engkau, rentaha tu hak engkau, tu'til mulka man tasha', akan nak beri ke siapa rentaha tu mereka akan kena. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha',
akan nak cabut, nak pecah kerajaan dari siapa kau kanak semua kau. Wa tu'izzu, dan akan nak beri kemuliaan, kemenangan siapa kau kanak. Wa tuzillu man tasha, dan akan nak beri hina, nak beri hina siapa kau kanak semua kau. Klik pada akidah, eh? Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kudrat iradat bertakluk dan sekalian mungkin. Ha, harus bagi Allah buat akan mungkin dia meninggalnya. Klik situ. Ha, ni jalan. Jaga pak. Ha. Wal azamatu was sultan lillah. Wal izzatu wal kudratu lillah. Ha, walillahil izzatu wali rasulihi wal mu'minin. Ha, sini kena hakikat. Izzat, kemenangan. Wal kudratu, kekuasaan. Lillah Rabbil Alamin. Kait salah lagi. Tua sekalian alam. Asbahna ala fitratil Islam. Berpagi-pagi kami di atas kesucian Islam. Ha, gitu kan Islam? Ha, puji situ. Wa ala kalimatil ikhlas. Berpagi-pagi kami di atas kelimah ikhlas, kelimah suci. Apa kelimah ikhlas? Kelimah syahadah. La ilaha illallah, kelimah tauhid, kelimah ikhlas. Muhammadur Rasulullah tu. Ha, kami berpagi-pagi atas fitratil Islam, kesucian Islam. Dan kami atas kalimah ikhlas syahadah. Wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Berpagi-pagi kami atas agama nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim sani. Dan kami di atas agama nenek moyang kami Ibrahim. Ha sani. Hanifan musliman hal kada ia Ibrahim hanifan yang cenderung tinggal kepada segala agama lain kepada yang sebenar. Tu hanif musliman hal kada Ibrahim yang Islam. Wa ma kana minal musyrikin, dan tidaklah Ibrahim itu daripada yang musyrikin. Allah Yahudi Nasara dan musyrikin. Doa Allahumma inna hasani puji. Allahumma inna nas'aluka an tab'asana. Kita tak nyata titik. Nah, jadi nampak kok nun tu dah. Sebenarnya ta. Allahumma ya Allah, inna sesungguh kami nas'aluka, kami minta ataupun kami pohonkan kau an tab'asana. Tu tempat tak cerak titik. An tab'asana fi hadzal yawm ila kulli khairin. Kami mintakan kau ya Allah bahawa engkau bangkitkan kami pada ini hari ini kepada setiap kebaikan. Mana kata serah diri minta Tuhan retah kita ni jadi buat apa baik. Bila pagi ke bang makan nasi kita masak molat. Ha. Ha, masak makan kenyang sudah agak ha di kerja, kerja halal. Tu ila khair. Minta Tuhan akan bakit kita ni hadap kita ada setengah tafsir anta ba'athana sama nak kau bakitkan kami yakni antu wajjihana bahawa kau menghadapkan kami kepada ila kulli khair kerja-kerja kau baik makan-makan baik minum-minum hak baik tengok jaga pap doa selalu tu orang rapat hati dengan Tuhan tak lenyap Allah nah ha molatlah ni doa ni. Lepas tu di sini jadi wa a'udzu kalau tu asal pelatuh dia nak na jugalah. Wa na'udzu bika an najtariha tapi lah kita jadi wa a'udzu bika an ajtariha fihi su'an. Jadi dia panggil mutakallim wahdah. Kalau nak turunnya asalnya pelatuh dia nya munasabah wa na'udzu bika apa tadi. Nah. Ha. Kalau a'udzu aku berlindung dengan kau an ajtariha fihi su'an. Bahawa aku mengerjakan padanya pada hazal yaum akan kejahatan su'an mab'u ajtariha mudarat nasak dengan an ajtariha kalau hak baca nun kita nun belaka wa na'uzubika an najtariha fihi su'an apa ni pun sepatutnya juga au ajurrahu atas pada ajtariha mutakallim wahdah sama wahdah. Kalau tukar nun-nun semua. Wa na'uzu bika an najtariha fihi su'an au najurrahu. Ha, kalau dengan Hamzah, au ajurrahu. Nasak di atas pada ajtariha tu. Atau apa aku berlindung dengan kau, ya Allah.
Melindu daripada apa? Yang kena kedil lah. A'udzubika an. Yang ni min an. Tengok. A'udzubillahi minasyaitan. Dia ada min lah. A'udzubillahi minasyaitan. A'udzubika min an ajtariha. Au ajurrahu. Aku berlindu dengan kau ya Allah. Daripada bahawa kau menarikkan aku ila muslimin. An ajurrahu bahawa aku menarik akannya akan su'an aku bawa pergi kepada orang Islam. Lah nak ayat. Ya kita ni bukan minta juruh kita saja. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada bahawa aku kerja kejahatan. Minta mu jagalah supaya aku tak jatuh kerja kejahatan. Lepas tu, soal lagi nak minta berlindung dengan kau. Aku tak ada buat suruh orang. Pasal suruh budak curi, tak ada curi lagi. Ke mana kita bawa jahat tegi kat orang lain. Minta jauh juga ya Allah. Aku sendiri tak buat. Dan minta lah jangan aku bawa ke jahat tegi kat orang. Ya, dia ada mencemar orang lain. Asal lepas dia sudah. Minta juga. Allahumma ya Allah bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut. Ya Allah, dengan kau je kami berpagi-pagi ni dan dengan kau je berpetang-petang kami ni. Dengan kau je. Tu kan nak kata apa hidup dengan Allah. Dan dengan kau je kami hidup ni dan dengan kau kami mati. Kami akan mati pun dengan kau. Dengan kau semuanya. Dengan urusan kau semua. Tak ada? Apa itu orang bagi ada siapa masa supaya ada ucap ni. Kalau hati siapa supaya ada ucap. Siapa yang kata orang ni dengan Allah. Semuanya dengan Allah. Buat apa dengan Allah. Berkecek dengan Allah. Bukan kerana Allah. Bukan sekadar tu. Dengan Allah. Tinggi makam tu dah. Tapi hajar amal dulu. Hajar hidup lidah dulu. Kau siapa katilah tu. Nak ambil bos alih ni. Aku nak bol hati. Apa pun pergi. Duk lidah dulu. Wa ilaikan nusyuru. Dan kepada engkau sajalah. Akan bertaburan di akhirat esok. Nusyur ni bertaburan. Kita nak bani taburan. Apa kita nak tengok gambaran. Sebab kita tengok semua. Itu hukum bagai-bagai mani. Ada gula coklat jatuh kan. Tengok semua penuh. Ada beratus. Lepas kita nak tengok nusyur nama agama. Tengok ni. Tak isi yun. Lari buat dia. Kita ada akhirat esok. Bila ditiup sangka kalau bakit. Ruh dia masuk dalam badan masing-masing. Bangun tu bertabur. Nusyur dia panggil. Kepada kau lah nusyur. Minta lagi. Nas'aluka khairaha zal yaumi. Kami mintakan kau ya Allah. Sebab baik barang yang ada pada ini hari. Khairu ma fihi ay fi hadzal yaum. Wa na'udzu bika min syarri hadzal yaumi. Dan kami berlindung dengan kau ya Allah daripada kejahatan ini hari dan juga wa syarri ma fihi dan kejahatan barang yang ada padanya pada hadzal yaum. Oh meliputi doa dah. Begitu. Sudah. Kau memakaikan pakaian. Dia jaga naklah pakaian dah. Tadi pakai mata kau tidur. Dia pakai juga pakai kain poh tu. Kain selimut. Pakai selimut-selimut dah. Bila lipat nak pakai dah lah ni. Nak pakai baju. Nak pakai apa dah lah. Amal dia pula dah. Maka apabila kau memakaikan kain. Bila pakai dah. Dengan pakai kain itu niat mengerjakan suruh Allah Ta'ala pada menutup auratmu. Takkan kita disuruh tutup aurat? Kita disuruh tutup aurat. Aurat ni mana ke? Kemaluan. Itu dia. Bila zuhir itu malu lah. Itu dia. Kita pakai niat tutupkan aurat. Aurat kita lelaki sama lelaki. Antara pusat dan lutut. Lihat tak?
Perempuan sama perempuan tahu pusat dia lutut. Kalau perempuan muslimah dengan kafirah, apa sebut badan kecualinya tempat suhik ketika kerja dalam rumah. Pakai baju tangan pendek. Pakai baju segak lengit, duk kerja duk masak ke dapur lah. Tapi dengan perempuan kafirah tak boleh nak pakai baju-baju dalam kamar gantung sama perempuan tak boleh. Kafirah dengan muslimah nak ayat mulianya Islam tu. Walaupun sama puai pun. Baik. Ingat nak tutup arah. Apa tu bila ingat nak tutup arah? Kerana kita tutup arah ni apa tutup arah? Tutupkan daripada kelihatan warna arah. Dan pula kegayaan badan. Kadang-kadang kita tutup arah saja. Kadang-kadang tutup tapi tak melitak pun tak melindungi warna. Lana dengan bahu nipis. Kadang-kadang hak tebah tebuk ular. Itu dia. Kadang-kadang hak labuh bersikap pula dah. Tunduk sikit nampak lurah punggung. Itu apa yang tak tutup aurah. Ataupun tidak meliputikan gaya badan. Dan jangan kau kosakkan memakai kain itu supaya dipuji orang. Itu bahati dia. Bahati habak pakai cukup. Kosak masuk pakat dia kosak supaya dipuji orang. Kerana kosak ia demikian itu jadi ria. Dan iaitu haram ria tu. Malaika hak syarak tu suruh. Syarak suruh menghiyahkan hari raya. Hiyahkan masa kita nak beripur, nak berupur gini. Kita pakai kerana syarak suruh lagu ni. Suruh hias. Lepas tu banyak lagi tu di sini kalau kita nak kecek tapi cukup dulu. Faslun fi adai qada'il hajati. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.